Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Wa ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Para penonton yang dirahmati Allah Alhamdulillah bertemu kita dengan satu lagi hari dalam bulan Ramadan Bermakna peluang untuk kita lebih memperbaiki diri Hari ini kita akan membincangkan tentang tajuk hasad dengki. Hasad dengki membawa maksud mengharapkan hilangnya nikmat dari orang yang didengki. Ia juga membawa maksud satu sifat yang berasa tidak senang dengan apa yang orang lain ada. Sama ada dari segi kesenangan, kelebihan ataupun kebahagiaan yang orang itu ada. Tidak cukup dengan itu, orang yang ada hasad dengki itu juga ingin memindahkan kurniaan yang ada pada orang lain pada dirinya sendiri. Bayangkan para penonton sekalian, andainya sifat hasad dengki itu tersebar luas dalam kalangan kita, pastinya umat kita akan menjadi satu umat yang kacau bilau yang tidak akan teguh. Seharusnya umat Islam adalah satu umat yang sangat bersyukur dan dengan apa yang kita ada dan juga kita bersabar dengan setiap kekurangan yang kita ada. Salah satu sifat orang yang bersifat hasad dengki adalah dirinya merasa kekurangan dengan apa yang dia ada. Semakin besar keruniaan yang ada pada orang lain, semakin besar penderitaan yang terasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Yang membawa maksud, hendaklah kamu menjauhi sifat dengki. Sesungguhnya sifat dengki itu memakan kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Hadis riwayat Abu Dawud. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda bahawa perkara yang paling ditakutinya dalam umat adalah mereka yang mempunyai harta kemudian mereka saling mendengki dan berbunuhan. Sabdanya, "Akhwafu ma akhafu ala ummati an yakthara fihim al-mal fayatahasaduna wa yaqtatilun." Yang membawa maksud Hal yang paling aku takuti ke atas umatku adalah apabila hartanya menjadi banyak sehingga mereka saling mendengki dan berbunuhan. Hadis riwayat Ibnu Abi Dunya. Kedengkian boleh menimbulkan kerosakan dan juga memutuskan tali silaturahim antara satu sama kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana." Yang membawa maksud, janganlah saling mendengki, janganlah kamu saling berhasad, Janganlah kamu saling memutuskan hubungan silaturahmi dan jadilah kamu hamba-hamba Allah yang bersaudara. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam Islam, keharusan berhasad dengki itu hanya dibolehkan dalam dua perkara sahaja iaitu terhadap ilmu dan juga harta kekayaan yang dimilikinya. Rasulullah SAW bersabda, لا حسد إلا في اثنين رجل أتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل أتاه الله علما فهو يعمل به ويعلمه الناس yang membawa maksud tidak dibenarkan iri hati selain dalam dua hal iaitu seorang yang diberikan harta oleh Allah lalu dia menggunakannya dalam kebenaran dan seorang yang diberikan ilmu oleh Allah lalu dia mengamalkannya dan mengajarkannya kepada manusia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Para penonton sekalian, kita mohon agar Allah jauhkan kita dari sifat hasad dengki ini dan menjadikan kita seseorang yang mempunyai hati yang bersih. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min syarri hasidin idza hasad." Yang membawa maksud dan aku berlindung denganmu ya Allah daripada kejahatan orang yang dengki apabila ia mendengki. Surah Al-Falaq ayat kelima. Oleh itu para penonton sekalian semoga apa yang dikongsi pada hari ini boleh dijadikan pedoman dan juga itibar untuk kita semua agar kita dijauhkan dari sifat hasad dengki dan seterusnya menjadikan hari esok hari yang lebih baik lebih-lebih lagi di bulan mulia ini. Sekian sahaja. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته